wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, alhamdulillah pada hari ini, malam ini insya-Allah kita akan masuk ad-darsus sabi'u, pelajaran yang ketujuh. Kita akan bincang tajuk baru iaitu al-fi'lul mabniyu lil majhul. Al-fi'lul mabniyu lil majhul. Okey. Tajuk ini masuk dalam bidang ilmu saraf dan dalam masa yang sama berkait juga dalam bidang nahwu. Bila kita sebut kataan yang menggantikan fa'il. Okey, kita bacakan dahulu apakah yang dimaksudkan dengan al-fi'lu al-mabniyu lil majhul. Huwa alladhi la yudhkaru fa'iluhu. Fi'il yang kita sebut tadi ialah fi'il yang tidak disebut fa'ilnya. Okey, dalam jumlah fi'liyah biasanya ada fi'il dan pasangannya iaitu fa'il. Bila ada fi'lun, dia ada fa'ilun. Biasanya begitu. Okey. Kataan fa'ilun memberi makna orang yang melakukan sesuatu perbuatan. Dan fi'il yang datang sebelumnya itu fi'il dalam bentuk yang asal, yang belum lagi diubah barisnya. Fi'il yang asal itu dinamakan al-fi'lu al-mabni lil ma'lum. Kerana fa'ilnya disebut. Yang kita bincang pada malam ini ialah al-fi'lu al-mabniyu lil majhul. Apa makna al-majhul? Majhul maksudnya tidak diketahui. Siapakah yang melakukan perbuatan? Mana-mana perbuatan. Ataupun tidak disebut siapa pelakunya di dalam ayat. Dan fi'il itu diubah barisnya. Okey. Dia kata wa yatahawwalu bina'uhu. Binaannya berubah. Minal ma'lum ila al-majhul. Daripada al-ma'lum yang diketahui ila al-majhul yang tidak diketahui. Jadi kalau kita tengok dia punya ayat ini, kita pun pening. Saya pun tak faham. Tak? Okey. Jadi kalau tuan-tuan buka dalam kamus, jumpalah perkataan contohnya kataba. Kataba. Ada 3 huruf dan kesemuanya dibaca mengikut Arab. Arab baca kataba. Ini sebutan asal yang belum berlaku perubahan baris. Madhinya dibaca kataba, tak. Kamus bagi mudhari'nya dibaca yaktubu. Inilah pasangan madhi mudhari' yang disebut dalam kamus. Sebutan asal yang belum diubah, begini. Jadi, bila sebut kataba yaktubu, dengan sebutan yang asal ini,
boleh diubah lagi, maka fi'il ini dinamakan fi'lun mabni lil ma'lum. Okey. Nama apa? Fi'lun mabni lil ma'lum. Sama ada madhi ataupun mudhari'. Tulisan yang asal. Baris yang asal. Okey. Al-fi'lul mabni lil majhul, dia punya baris kataba akan diubah. Bila diubah, disebutnya fal madhi 'inda bina'ihi lil majhul, maka fi'il madhi jika binaannya, bentuknya itu lil majhul, diguna dalam ayat yang tidak dinyatakan siapa yang buat. Okey, yudammu awwaluhu, fi'il madhi ini akan mengalami perubahan. Yudammu awwaluhu maksudnya tu huruf yang terawal, yang pertama ditukar daripada baris atas kepada baris depan. Kemudian wa yuksaru ma qabla akhirih, dan dibaca diletak baris bawah. Tak bagi huruf sebelum akhir. Mana huruf akhir? Ba. Bagi 3 huruf sebelum akhir apa? Ta. Huruf akhir ba, sebelum akhir ta. Ta asalnya baris atas, di sini dibaca dengan baris bawah. Okey, yudammu awwaluhu. Huruf pertama ditukar daripada baris depan, baris atas kepada baris depan. Okey. Yang kedua, yuksaru, di baris bawah kan. Ditanda dengan baris bawah. Okey, ditukar kepada baris bawah. Okey, huruf sebelum akhir. Ba ini huruf akhir, sebelumnya ta lah. Ta daripada baris atas kepada baris bawah. Itu maksudnya. Ba kekal dengan baris atas. Okey, jadi kutiba. Maka kutiba ini dinamakan fi'il mabni lil majhul. Fi'il yang dibentuk. Okey. Lil majhul bagi menyatakan fa'ilnya tidak disebut dalam ayat. Kita tak tahu siapa yang melakukan. Okey. Fa'il itu tidak disebut dalam ayat. Mungkin kita tak tahu, mungkin ada sebab-sebab yang lain. Baik. Ammal mudhari'u, ataupun fi'il mudhari', fa yudammu awwaluhu, ditanda dengan baris dhammah, baris depan. Awwaluhu, huruf yang awal. Ialah. Okey. Wa yuftahu, dan ditanda dengan baris atas. Ma qabla akhirih. Mana huruf akhir? Ba. Belum akhir ta. Ta ini akan diubah kepada baris atas. Ya. Dibaca dengan baris depan. Belum akhir ta ditukar kepada baris atas. Okey, maka terhasillah yuktabu. Okey. Makna berkutiba telah ditulis. Yuktabu sedang ditulis. Begitu. Kutiba juga banyak makna, antaranya makna telah diwajibkan. Okey, yuktabu sedang diwajibkan. Begitu. Jadi kalau dalam bahasa Melayu, dalam struktur bahasa Melayu, ayat pasif ni kita sebut belakang. Okey. Kereta itu telah dicuri oleh, mungkin boleh tambah. Okey. Mungkin kita buat ayat kereta itu telah dicuri noktah pun boleh juga. Okey. Jam itu telah dicuri, tak tahu siapa curi, boleh juga bahasa Melayu. Adapun kita sebut siapa pencurinya. Jam itu telah dicuri oleh seorang budak. Bahasa Melayu dia boleh masuk. Okey, oleh. Tapi Arab tidak boleh. Okey. Bila kita sebut kutiba, maka kita tak boleh sebut siapa yang melakukan. Okey. Baik. Jadi ini perubahan ringkas secara umum. Okey, jadi kalau itu jumpalah kataan lain, contohnya akala. Makna apa akala? Telah makan. Yakni dia telah makan.
ada orang makan. Ya'kulu, dia sedang makan. Jadi kalau kita kata ukila, telah dimakan. Okay. Pelaku orang yang makan itu dibuang daripada ayat. Mungkin kita tak tahu siapa makan. Okey, mungkin kita tahu. Nah, tapi sengaja dibuang ada sebab-sebab tertentu. Nanti kita akan sebut sebab-sebab. Okey. Jadi ukila telah dimakan. Kalau yukalu sedang dimakan. Begitu. Daraba telah dipukul. Duriba telah dipukul. Kalau daraba telah pukul. Duriba telah dipukul. Yadribu sedang pukul. Ada orang yang sedang pukul orang lain. Kalau yudrabu sedang dipukul. Okey, lepas ni kita akan masuk contoh ayat ni. Jadi perubahan baris daripada kataba menjadi kutiba ini adalah bidang ilmu sharaf. Okey. Daripada yaktubu kepada yuktabu, perubahan ini okey dalam bidang ilmu sharaf. Baik. Kita masuk contoh ya untuk memudahkan kita faham sebagai contoh. Al-mithal al-awwal. Contoh yang pertama. Daraba ar-rajulu as-sariqa. Tuan buka dalam kamus daraba telah pukul. Okey, barisnya baris asal. Okey, dalam kamus Al-Farid sebut daraba, kamus Al-Munji daraba, Al-Marbawi daraba, Al-Munawwir daraba, kamus Al-Mu'jam Al-Arabi Al-Asasi daraba. Okey, daraba ar-rajul. Jadi ayat ini namanya apa? Jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah paling kurang dia ada 2 rukun yang penting, iaitu ada fi'il, ada fa'il. Kadang-kadang tambah lagi 1. Okey, ada apa? Maf'ulun bih. As-sariqa ialah pencuri. Okey, nukta. Daraba ar-rajulu, lelaki itu telah memukul si pencuri tersebut. Jadi siapa yang pukul? Yang ni ar-rajulu. Maka ar-rajulu ini kita i'rab dia sebagai fa'il. As-sariqa baca bahagian atas. Okey, orang yang dipukul, maka kita i'rab dia sebagai maf'ulun bih. Okey, yang ni yang basic seperti ini kita kena tahu beza baris. Okay, orang yang pukul bahagian depan, orang yang dipukul, yang kena pukul mangsa bahagian atas. Bila tanya kita, Ustaz, daraba ni fi'il apa ini? Fi'il madhi. Okey. Dalam kita bincang pada hari ini, kalau tanya kita, daraba ini adakah baris yang asal? Ya, baris yang asal. Sebagaimana yang disebut dalam kamus. Belum berubah. Jadi fi'il madhi ini dinyatakan fi'lun madhin mabniyun lil ma'lum. Kataan ini dibina, ditulis, diletak baris yang begitu. Kan kerana apa? Lil ma'lum, nak bagi tahu fa'ilnya maklum, fa'ilnya disebut dalam ayat. Fa'ilnya dinyatakan dalam ayat. Maklum maksudnya apa? Fa'ilnya dinyatakan di dalam ayat. Okey, siapa yang pukul itu? Ar-rajul. Okey, secara mudahnya begitu. Okey, jadi bila kita i'rab fa'il, fa'il apa hukumnya? Marfu'. Okey, apa tandanya? Marfu' bil dhammah. Ini basic. As-sariqa baca atas sebab apa? Dia maf'ulun bih. Apa hukumnya? Okey, mansub. Mansub bil fathah. Fathah itu maksudnya bagi atas. Dhammah bagi depan. Okey. Baik. Jadi kalau kita tak baca baris, kalau kita letak tanda baris pun, kalau kita dah faham maknanya, selesai dah, tak ada masalah. Bila orang tanya kita, kita akan nyatakan, lam ini baca baris depan. Sebab fa'il, dia lah yang memukul. As-sariqa baca baris atas sebab dia mangsa. Baik. Sekarang saya mahu buang. Saya mahu buang fa'il.
Okey, saya mahu buang fa'il. Jadi bila kita buang ar-rajulu, ada sedikit perubahan. Okey, ba akan diukur kepada bahagian depan. Ra, huruf sebelum akhir bagi fi'il madhi akan berubah barisnya kepada bahagian bawah. Maka dibaca duriba. Maknanya apa duriba? Telah dipukul. Okey, as-sariqa ini tadi di-i'rab sebagai apa? Sebagai maf'ulun bih. Apabila fa'il kita buang, okey, maka as-sariqa ini akan berubah. Okey, dia akan mengambil alih tempat fa'il. Okey, jadi barisnya dibaca dengan baris depan. Di-i'rab sebagai naib fa'il. Okey, pengganti fa'il. Okey, bila kita buang, maka tempat fa'il diganti oleh as-sariq. Jadi kalau fa'il hukumnya marfu', pengganti, okey, fa'il hukumnya marfu' juga. Okey, jadi dibaca duribas sariqu. Maknanya apa? Pencuri itu telah dipukul. Jadi kita tak boleh ikut style dalam bahasa Melayu. Pencuri itu telah dipukul oleh, kita bereka. Duribas sariqu min. Min. Tak boleh. Ini gaya bahasa Melayu. Arab tidak ada. Arab setelah ditukar baris kepada majhul, kita mesti nuktah di sini. Begitu. Sebab ada orang dia soal, Ustaz, bahasa Melayu kan boleh? Itu bahasa Melayu. Setiap bahasa dia ada kaedahnya, ada disiplinnya yang tersendiri. Okey. Jadi bila tanya kita, duriba ni fi'il apa ini? Dia kata fi'ilun madhi. Okey, mabniyun lil majhul. Maka muncullah istilah mabniyun, dibina, dibaca begitu dengan baris begitu lil majhul, untuk menunjukkan fa'ilnya tidak disebut. Mungkin fa'ilnya itu majhul, kita tak tahu. Okey, mungkin kita tahu tapi tak nak sebut. Sebab apa? Sebab kita bimbang. Kalau kita sebut, mungkin si lelaki yang pukul itu akan ditangkap sedangkan dia itu anak seorang menteri. Mungkin. Jadi susah. Jadi kita pun abaikan. Jadi banyak sebab. Okey. Jadi yang penting dalam ayat fa'il tak disebut. Kenapa tak disebut? Mungkin kita langsung tak tahu. Contohnya lah, kita pergi masjid. Baru beli kasut seminggu. Ataupun baru beli tadi pagi. Jumaat singgah masjid. Dia pun keluar tengok kasut hilang. Jadi kasut telah dicuri, nuktah. Itu Arab. Tak tahu siapa curi. Itu langsung tak tahu. Jadi kalau kita duduk di pejabat, duit hilang. Dan kita tahu duit telah pun dihilangkan, dicuri, diambil. Tapi orang tak tahu. Tapi kita tahu. Jadi mungkin tak disebut nama siapa yang ambil, tapi mungkin dia itu diketahui. Disembunyikan atas sebab-sebab tertentu. Okey. Baik. Berikutnya, al-mithal tsani, contoh yang kedua, saya bagi di sini, yaqtulul yahudiyul muslimah. Yaqtulu. Saya tulis sini, yaqtulu ni fi'il apa ini? Fi'il mudhari. Madinya sebut qatala. Okey. Malam ni saya punya pen saya ada masalah sikit. Kebetulan awak ada habis dah. Okey, jadi awak ada kurang sikit. Okey, qatala mudhari'nya yaqtul. Dalam kamus memang datang qatala. Begitulah baris yang asal. Okey, mudhari'nya yaqtulu. Begitulah baris yang asal. Dalam semua kamus. Tuan tak akan jumpa baca apa qatala yaqtilu, tak ada. Qatala yaqtalu, qatala pasangannya yaqtulu, itulah baris yang dinyatakan dalam kamus. Itu baris asal.
Jadi kalau barisnya baris asal tak berubah, mesti ada fa'il. Qatalal Yahudi. Okey, kalau kita baca baris depan, sah. Nah, si Yahudi ini sedang membunuh. Okey, ini fa'il lah. Dia yang sedang melakukan pembunuhan. Dia bunuh siapa? Nah, al-muslimah. Okey. Ini bagi atas sebab di i'rab sebagai maf'ulun bih. Ayat ini bunyi kasar sikit. Saya nak ambil contoh yang mudah. Kerana orang Yahudi sekarang pun tak sentiasa membunuh orang Islam di Palestin. Yaqtulul Yahudiyul Muslimah. Jadi kalau kita nak letak baris yang depan ni, dia tak masalah. Janji kita tahu sebut. Yang ni kita tahu sebut Muslim, bukan Maslam. Nah, jadi tak apalah, tak tulis pun. Janji kita dah tahu sebut, kita tulis baris yang penting saja ya baris depan sebab fa'il hukumnya marfu. Letak baris atas satu saja. Nah, saya letak. Okey, contoh. Ni maf'ulun bih hukumnya apa? Mansub. Okey, apa tanda bagi fa'il yang hukum marfu? Marfu bil dhammah. Okey, kalau maf'ulun bih hukumnya mansub, apa tandanya barisnya? Mansub bil fathah. Okey, bagi perkataan inilah. Kita pilih perkataan yang mufrad, yang mudah dulu. Okey, sekarang ayat ini ada fi'il. Ini fi'il apa ini namanya? Fi'lun madhi ke mudhari'. Fi'lun mudhari'. Okey. Fi'lun mudhari' mabniyun lil ma'lum. Mabniyun maksudnya dibaca begitu, dibina begitu, tak lil ma'lum untuk menyatakan fa'il disebut dalam ayat. Maklum maksudnya fa'il disebut dalam ayat. Jadi kalau fi'il ini berhadap kepada objek, kepada maf'ulun bih, mangsa, ini boleh datangkan siapa yang dibunuh. Okey. Sekarang kita nak buang fa'il. Nak buang fa'il. Jadi tempat fa'il ini akan diambil alih oleh al-muslim. Okey. Lepas ni barisnya akan berubah. Jadi bila kita buang fa'il, kita nak kata ayatnya macam mana? Orang Islam itu sedang dibunuh. Nuktah. Begitu. Jadi bila kita baca macam tu, orang Islam itu sedang dibunuh. Jadi perkataan ini nak, mudhari' ini akan berubah barisnya. Baris awal, huruf awal akan dibaca dengan baris depan. Huruf sebelum akhir ta, di sini baris depan akan dipukul ke baris atas. Maka dibacalah yuqtal. Okey? Yuqtal maksudnya sedang dibunuh. Al-muslim mengambil alih tempat fa'il, maka kita i'rab dia naib fa'il. Naib fa'il hukumnya apa dia? Marfu. Okey, marfu bi ad-dhammah. Perkataan yang kita pilih di sini ialah perkataan dari segi bilangannya mufrad. Jadi marfu bi ad-dhammah min kena baca baris depan. Yuqtalul muslim. Nuktah. Okay, orang Islam itu sedang dibunuh. Okey. Jadi yang saya warnakan di situ ialah yang pertama sekali yaqtulu. Fi'il ini ialah fi'lun mudhari' mabni lil ma'lum. Okey. Yang kedua bawah dia tu yuqtalu. Yuqtalu itu fi'lun mudhari' mabniyun, dibina, dibaca, ditanda dengan baris begitu. Tak lil majhul kerana fa'ilnya tidak dinyatakan di dalam ayat. Okey, jadi selesailah dua contoh mudah. Okey, sebenarnya saya nak fokus dalam muka surat yang pertama ini kepada fi'il dahulu. Tajuk naib fa'il yang menggantikan fa'il yang dibuang daripada ayat akan dibincang kemudian nanti secara terperinci. Baik. Sila tuan-tuan tengok ya sekejap muka surat 43. Dah, tajuk besar itu kepala ayat itu ya, auzanul fi'lil mabni lil ma'lum wal majhul.
Wazan bagi fi'il yang dibentuk, ditanda dengan tanda yang asal lil ma'lum untuk menyatakan fa'ilnya ada disebut dalam ayat. Wal majhul dan wazan-wazan bagi fi'il yang dibentuk dengan perubahan baris tertentu. Lil majhul maksudnya untuk menyatakan fa'il tidak disebut di dalam ayat. Okey. Jadi saya bahagikan kepada dua kolom. Sebelah kanan saya sebut al-fi'l mabni lil ma'lum. Sebelah kiri al-fi'lu al-mabniyu lil majhul. Saya datangkan wazan dan contoh. Okey, nombor 1. Ini sebut fa'ala yaf'al. Contoh fi'il yang datang ikut wazan ini ialah fataha yaftahu. Bila tuan-tuan tengok fataha ni kita faham ya. Dia sebut fataha maksudnya buka. Nanti dalam ayat mesti ada sesuatu yang kita buka. Pintu yang dibuka, tingkap yang dibuka, hadiah yang dibuka, hati yang dibuka, sebagainya lah. Fataha ini dia bila kita letak dalam ayat nanti, fataha diikuti oleh siapa? Fa'il, pembuat, pelaku. Lepas tu diikuti oleh maf'ulun bih. Biasanya begitu. Okey? Jadi fataha dibaca dengan bahagian atas. Fa, ta bahagian atas, lepas tu ha bahagian atas. Fataha. Begitulah yang disebut dalam kamus. Tanpa perubahan. Ini yang asal. Mudhari'nya disebut yaftahu. Begitulah yang disebut dalam kamus. Itu yang asal. Sebutan yang asal. Jadi kalau tuan-tuan tengok ya, fataha yaftahu. Kalau tanya kita, fataha yaftahu ni fi'il apa ini? Fataha fi'il madhi mabni lil ma'lum. Yaftahu fi'il mudhari' mabni lil ma'lum. Sebab dalam ayat akan disebut siapa yang membuka. Sebelah dia wazan fu'ila yuf'al. Daripada fataha menjadi futiha. Apa makna futiha? Telah dibuka. Kalau mudhari' yaftahu bertukar menjadi yuftahu. Sedang dibuka. Baik. Jadi kalau kita buka kalau kita masuk dalam bulan Ramadan, insya-Allah mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita. Lepas tu di sana mungkin ada pengisian. Kuliah tazkirah siang hari ataupun pada malam harinya antara solat tarawih ataupun di akhir solat tarawih. Ada setengah tempat di kampung di Selayang dia buat tazkirah selepas isyak. Di tanah orang lari. Jadi kalau buat tazkirah antara tarawih orang bunyi pula. Lepas tarawih buat tazkirah orang lari, dia pun buatlah sebelum sembahyang tarawih. Tazkirah ni bagus juga. Jadi bila kita baca hadis, ada hadis sebut bila datangnya Ramadan, futihat abwabul jannah. Dibuka pintu-pintu syurga. Jadi ada ungkapan itu selalu dibaca. Futihat abwabul jannah. Dalam muzakkarahnya futihat. Jadi berlakulah perubahan daripada fataha menjadi futihat. Jadi dengan futihat itu mengikut ayat. Kalau yang belakang itu muannas, maka fi'il turut akan bertukar menjadi muannas. Jadi sebut yuftahu mana apa? Sedang dibuka. Jadi kita guna fi'il madhi mudhari sesuaikan dengan ayat lah ya. Baik, berikutnya fa'ala yaf'ulu. Ada fi'il yang datang mengikut wazan fa'ala yaf'ulu. Contohnya kataba yaktubu. Banyak lagi yang lain. Dakhala yadkhulu. Darasa yadrusu. Dah baca gitu sebab apa? Sebab Arab. Kharaja yakhruju. Qatala yaqtulu. Jadi kita kena ikut Arab.
Perkataan kataba datang di atas wazan fa'al. Manakala yaktubu datang di atas wazan yaf'ul. Ini ialah fi'il mabni lil ma'lul. Kalau tulisan itu yang asal namanya fi'il mabni lil ma'lul. Baris tak berubah. Kalau ubah baris dah. Fu'ila. Okay, kutiba. Yuf'alu. Yuktabu. Maka kutiba dan yuktabu itu dikatakan fi'il mabni lil majhul. Okey. Mana yang mukadimah tadi disebut dah sikit. Berikutnya fa'ala yaf'ilu. Fi'il apa yang datang? Nah, mengikut wazan fa'ala yaf'ilu banyak. Antaranya daraba. Kita tuan buka dalam kamus daraba kan. Daraba ni majoriti kita bila sebut daraba faham dengan makna pukul. Daraba ni banyak tuan-tuan. Ada makna pukul, ada makna daraballahu mathalan, Allah mendatangkan satu perumpamaan. Jadi dia tidaklah statik dengan satu makna pukul sahaja. Ikutlah tengok ayat-ayat situasi tertentu. Okey? Daraba. Bila bukan daraba tak rubah. Ini yang asal. Maka ini fi'il madhi mabni lil ma'lum. Mudhari'nya disebut apa? Yadribu. Okey? Ini yang asal. Allah bagi apa? Bagi bawah. Yang sebab apa dia baca Allah bagi atas? Dia baca yadrabu. Sebab dia baca Allah yadrubu ikut Arab. Okey. Arab kata yadribu ini datang mengikut wazan yaf'il. Baik. Bila kita ubah dia menjadi fi'il mabni lil majhul, jadi bagi depan dah. Yang pertama tukar bagi depan. Yang kedua ni tukar bagi bawah. Ra ni huruf sebelum akhir. Di sini nampak susunannya yang kedua lah. Okey. Tapi yang paling tepat ialah huruf sebelum akhir. Mudhari' pula yang pertama bagi depan. Okey. Yang ni sebelum akhir lah. Tukar bagi atas. Okey. Makna apa? Yudrabu sedang dipukul. Okey. Mungkin kita boleh buat ayat. Saya balik ke rumah. Pada ketika itu saya tengok seorang lelaki sedang dipukul. Yang nak buat ayat tu sesuaikanlah. Nak pilih fi'il madhi ke mudhari', tengok ayat kita. Okay, wazan berikutnya fa'ila yaf'al. Contoh fi'il yang datang mengikut wazan fa'ila yaf'alu ialah labisa yalbasu. Kata labisa ini dengan makna pakai. Okey. Labisa ba bagi bawah dengan makna pakai. Ambil pakaian, pakai baju, pakai kain, pakai seluar dan sebagainya. Okey. Kalau tuan-tuan jumpa dalam kamus. Ustaz, ada juga dah baca labasa, betul. Tapi makna lain. Kalau labasa maksudnya kita mencampur adukkan antara yang baik dengan yang buruk. Yang hak dengan yang batil. Sebab itu dalam Quran orang sebut wala talbisul haqqa bil batil. Itu wazannya ialah labasa yalbisu. Wazannya macam mana? Fa'ala yaf'ilu. Labasa yalbisu. Maknanya apa? Mencampur adukkan. Sekurang-kurangnya dua benda. Yang baik dengan yang buruk. Yang hak dengan yang batil. Itu orang kata wala talbisul haqqa bil batil. Dan jangan kamu semua campur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Sedangkan kamu tahu. Sambung ayat ni lah. Baik, di sini labisa. Maknanya apa? Telah pakai. Mudhari'nya yalbasu. Jadi tuan-tuan kena hati-hatilah. Okey, labisa yalbasu. Baik. Bila baca labisa yalbasu, kamus dah beri barisnya begitu yang asal. Belum berubah. Okey, itu namanya fi'il mabni lil ma'lum. Okey, kalau saya baca lubisa. Makna apa lubisa? Di sini telah dipakaikan. Okey, yulbasu. Okey, apa yulbasu? Sedang dipakaikan. Okey. Fi'il mudhari' ini biasanya digunakan untuk ceritakan sesuatu yang sedang berlaku. Ataupun secara rutin berlaku. Ataupun boleh juga digunakan untuk akan datang. Okey.
Sebab tu kadang-kadang kita jumpa hadis tak diguna fi'il mudhari', terjemahannya akan dipakai. Di antara kelebihan orang yang dia mengasuh anak dia dengan Quran, lepas tu anak dia pandai Quran, lepas tu anak dia hafaz Quran, beramal dengan Quran, menjadi orang Islam yang berpegang dengan Quran, nanti Allah Ta'ala akan pakaikan mahkota kepada mak ayah dia di akhirat besok. Dalam hadis sebut yulbasu, maksudnya si ayah si mak nanti akan dipakaikan mahkota sebab dia pernah didik anak dia sebagainya itu, sehingga menjadi orang yang berjuang pegang Quran sungguh-sungguh. Dalam sebuah hadis sebut yulbasu, mana apa? Dipakai. Okey. Baik, berikutnya saya baca fa'ila yaf'ilu. Okey. Jadi dulu kita ada sebut beberapa wazan. Okey. Ada wazan yang selalu kita jumpa. Ada wazan yang jarang-jarang kita jumpa. Yang jarang kita jumpa antaranya ialah fa'ila yaf'ilu. Ini jarang kita jumpa. Sebab kataan yang diguna pun tidak banyak. Contohnya waritha. Telah mewarisi. Okey, mudhari'nya yarithu. Waritha yarithu. Tuan boleh buka dalam Al-Quranul Karim. Kata waritha ini ada dalam surah An-Naml. Ayat yang ke-16. Okey, dalam surah Semut. Semasa Allah Ta'ala menceritakan kisah Nabi Daud dan Nabi Allah Sulaiman. Okey, ayat sebelum itu, ayat yang ke-15 disebutnya walaqad ataina Dawud wa Sulaiman ilma. Dan demi sesungguhnya kami telah berikan kepada Daud, yakni Nabi Daud, dan Sulaiman, yakni Nabi Allah Sulaiman, ilmu. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Lantas mereka berdua berkata, dengan penuh bersyukur. Mereka berdua kata apa? Alhamdulillah. Ini ucapan alhamdulillah ini di antara ucapan para nabi. Segala puji bagi Allah yang telah melebihkan kami di atas orang-orang yang lain dari kalangan hamba-hambanya yang beriman. Nabi Daud dan Nabi Sulaiman, puji Allah. Ayat yang ke-16 disebut wa waritha Sulaimanu Dawud. Wa waritha, dan Nabi Allah Sulaiman mewarisi Nabi Daud, mewarisi tahtanya dan pemerintahannya, pengaruhnya. Okay? Dan juga Allah turunkan kehebatan hikmah-hikmah yang diberikan kepada Nabi Allah Daud dan kepada Nabi Allah Sulaiman. Wa waritha Sulaimanu Dawud. Wa qala, dan berkata Nabi Allah Sulaiman, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, ulimna mantiqat tayr, kami telah diajar oleh Allah. Okey, kami telah diajar mantiqat tayr. Apa dia mantiqat tayr? Pertuturan burung. Okey, Allah kami diajar untuk memahami bahasa burung. Bukan gitulah ya. Wa utina min kulli syai', dan kami diberikan min kulli syai', banyak benda mengatasi orang-orang yang lain. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Sesungguhnya ini ya Allah, sesungguhnya ini ialah kelebihan yang sangat jelas yang Allah berikan kepada kami. Okey. Jadi di ayat berikutnya disebut wa husyira li Sulaiman, dan dihimpunkan. Pada kita akan bincang contoh-contoh ayat yang lain. Baik, kembali balik kepada fi'il waritha yarithu. Dalam kamus sebut waritha yarithu itu sebutan yang asal. Okey, sebutan yang asal. Kalau tanya kita fi'il waritha yarithu itu fi'il apa ini? Fi'il mabni lil ma'lum. Okey, sebab bila kita buat ayat nanti fa'ilnya akan dinyatakan dalam ayat. Okay, kalau diberubah kepada fi'il mabni lil majhul akan dibaca wuritha. Okey. Daripada waratha jadi wuritha, telah diwariskan. Yurathu, sedang diwariskan. Begitu. Jadi perkataan yurathu itu nampak pelik tak? Tiba-tiba muncul waw. Okey.
Untuk maklumat tuan-tuan, waritha ketika madhi, okey, yang asal mabni lil ma'lum, waritha huruf depan tu ada waw. Ya. Waw ni dikira sebagai huruf yang mendatangkan masalah. Dalam bahasa, dalam ilmu saraf, saraf disebut fi'il ni fi'il mu'tal, fi'il yang mempunyai huruf illah, huruf yang sakit, yang mendatangkan masalah sedikit, kesulitan lepas ini. Okey, waritha mudhari'nya yang asal iaitu yaurithu. Okey, yaurithu. Asalnya ialah disebut yaurithu. Okey. Sebelum kataan ini, waw ini dibuang, beginilah asalnya. Waritha yaurithu. Jadi, bila Arab sebut, ya, waritha mudah. Bila sebut mudhari' yaurithu, kena muncung mulut. Yauri. Lepas muncung, kena sebut ra bagi bawah. Yauri. Jadi, mereka rasa berat. Lalu, mereka pun buang. Okey? Okey, mereka pun buang. Dah, buang. Dan disambung ekor ya ni kepada ra. Maka jadilah yarithu. Jadi lebih ringanlah. Yaurithu yarithu. Begitu. Okey. Jadi sebab apa buang? Sebab berat. Jadi bukan main-main buang itu ya. Mereka telah pun sepakat daripada nenek moyang mereka dahulu. Sebelum zaman Nabi lahir lagi. Begitulah mereka sebut. Dan disokong oleh Al-Quranul Karim. Kataan yarithu ini tuan-tuan boleh lihat dalam surah Maryam. Ya, dalam surah Maryam. Okey. Dalam surah Maryam ayat yang ke-6. Okey, baik. Okey. Dalam surah Maryam ayat yang ke-6. Nah, sebelum itu ayat yang ke-5 Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ni semua maklum ceritanya, saya pendekkan cerita, dia dah berusia. Dia orang kaya, dia Nabi dan orang yang kaya. Ya, pemimpin masyarakat. Jadi, dia ni banyaklah aset hartanya. Jadi, dia pun, apa, kita kata bela lah. Bela, ada penjaga, ada anak-anak yatim dia jaga, dan orang susah dia jaga, ramai khadam-khadam dia jaga. Jadi, dia tolong banyak orang. Baik, jadi bila dia dah tua ni, dia pun rasa perlulah kepada zuriat yang mewarisi harta-harta tersebut. Jadi dia pun berdoa lah dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mewarisi harta dan mewarisi dakwah dia untuk terus berdakwah. Jadi dia pun berdoa lah kepada Allah dengan doa yang mendayu-dayu. Dan disebut di awal surah. Idnada rabbahu nidaan khafiyya. Dia menyeru, berdoa, minta kepada Allah dalam munajatnya dengan munajat yang khafiyya. Bila dipilih waktu yang bersorangan, berpuslah, contohnya malam-malam, dia bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta sungguh-sungguh dengan Allah dengan suara yang hampir-hampir tak kedengaran. Khafiyya. Tadi dia kata, ya Allah, aku ni dah tua dah, kamu dah ubah banyak dah. Jadi, tetapi aku tak putus asa untuk berdoa kepada kamu, ya Allah. Okey, dia sedar dah bahawa dia dah tua. Tapi dia tak putus asa. Dia kata, aku bimbang, aku takut orang-orang bawahan aku ini akan mewarisi aset yang dia ada dan sebagainya lah. Dan isteri aku ni dah tua sangat. Ada yang kata memang tidak dapat melahirkan anak dah. Akhirah ni dia sangat tua dan mustahil lah pada akal kita untuk melahirkan anak lagi, dapat zuriat. Tapi dia minta juga dengan Tuhan. Itu fahabli, ya Allah, kurniakanlah kepadaku. Min ladunka, dari sisi. Jadi doa Nabi Zakaria ni kata fahabli min ladunka. Ya Allah, mengikut adat kebiasaannya terdapat pada aku. Sebab isteri aku dah tua sangat dah. Okey, jadi ikut adat biasa tak dapat ada, tapi aku nak ni fahabli min ladunka.
Ya Allah akan minta daripada sisi kamu yang beri. Waliya, seorang waliya maksudnya seorang anak Suriah. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Yarithu, yang mewarisi aku. Kata yarithu ni ada di awal ayat yang ke-6 dalam surah Maryam. Okey, baik. Jadi kalau kita tukar kepada fi'il mudhari' kepada fi'il madhi mabni lil majhul, waratha jadi waritha jadi wuritha. Kebetulan huruf-huruf ni bagi bawah ada mudah hijr. Tukar bagi depan saja. Wuritha. Yang ni pula macam mana ni? Huruf awal ia ditukar kepada bagi depan. Lepas tu huruf sebelum akhir ra ditukar kepada bagi atas. Fi'il mudhari' begitulah. Okey, bila dibaca macam ni yurathu. Jadi bila baca wuritha ringan, mudah. Baca yurathu. Arab kata dia bertukar jadi berat pula dah. Yurathu jadi berat pula dah. Jadi mereka pun kembali tulis waw untuk diringankan sebutan. Jadi yurathu dipanjangkan sedikit maka mudahlah sebut. Bila sebut yurathu sebagai besar yang mereka kata berat, maka dikembalikan balik waw. Okey, waw ini tadi dibuang. Ketika mudhari' mabni lil ma'lum dibuang, tapi mudhari' mabni lil majhul dikembalikan balik. Sebab untuk memudahkan sebutan. Okey. Wazan yang kedua, fa'ala yufa'il. Akan bertukar kepada fu'ila yufa'al. Contohnya, harrama yuharrimu. Makna apa harrama? Telah mengharamkan. Okey, harrama fi'il madhi. Berapa huruf ada? Ada 4. Ada ra tu 2 kali, dibuang 1. Diganti dengan syaddah. Harrama telah mengharamkan. Begitulah ditulis dengan barisnya, dengan sabdunya dalam kamus. Semua kamus begitu. Yuharrimu, ya bagi depan. Ha bagi atas, ra bersabdu bagi bawah, mim bagi depan. Begitulah dalam semua kamus. Bila tanya kita harrama yuharrimu ni fi'il apa ni? Fi'il mabni lil ma'lum. Okey, yang belum berlaku perubahan. Okey. Berikutnya bila kita baca mabni lil majhul dibacanya hurrima. Okey? Jadi ha bagi depan. Belum akhir ra kan? Ra dibaca bagi bawah hurrima. Okey? Lepas tu mudhari' daripada yuharrimu dibacanya yuharram. Sangat mudah ya. Okey? Jadi tuan-tuan tengok tadi apa dia? Yuharrimu. Untuk tukar daripada fi'il mudhari' mabni lil ma'lum kepada mudhari' mabni lil majhul, macam mana? Huruf ya ni huruf pertama akan dibaca dengan bagi depan. Kebetulan ada depan dah. Direct. Besar. Okey. Huruf sebelum akhir dah mesti dibaca dengan bagi bawah. Kita baca atas. Sini bagi bawah, kita kena ubah tukar kepada bagi atas. Makna apa ini? Yuharramu. Diharamkan. Okey. Diharamkan. Jadi bila nak buat ayat, kita kena sesuaikan nak guna fi'il madhi bila mudhari' bila ikut ayat. Okey. Jadi kalau antum tuan-tuan buka dalam apa? Dalam Quran dah. Kita akan jumpa banyak ayat. Antaranya dalam surah An-Nisa. Nanti kita akan ambil contoh di belakang nanti. Tapi saya sebut dulu sikit. Dalam surah An-Nisa ayat 23. Okey, dalam surah An-Nisa ayat 23. Ayatnya panjang. Tentang wanita-wanita yang diharamkan untuk dikahwini. Disebutnya, saya baca sikit lah ya. Selebihnya tuan-tuan boleh check lah. Hurrimat alaikum ummahatukum. Okey. Kalau hurrimat fi'ilnya muzakkar. Kalau hurrimat fi'ilnya muannath.
Okey, hurrimat alaikum, diharamkan ke atas kamu. Apa dia? Ummahatukum, ibu-ibu kamu yang melahirkan kamu. Untuk dikahwini, maksudnya. Sebab zaman jahiliyah dulu banyak jenis perkahwinan. Termasuklah ada satu jenis yang sangat jijik, iaitu mak berkahwin dengan anak. Jadi bila Islam datang, turunlah ayat hurrimat alaikum ummahatukum, diharamkan ke atas kamu ibu-ibu kamu untuk dikahwini. Wa banatukum, dan diharamkan juga anak-anak perempuan kamu. Wa akhawatukum, dan diharamkan juga adik-beradik perempuan kamu. Wa ammatukum, mak saudara kamu sebelah ayah. Wa khalatukum, mak saudara kamu sebelah mak. Wa banatul akhi, anak-anak perempuan, adik-beradik lelaki kamu, maksudnya anak saudara perempuan. Wa banatul ukhti, anak-anak perempuan bagi kakak kamu. Anak perempuan abang kita, anak perempuan kakak kita, anak saudara bagi. Wa ummahatukum allati arda'nakum, dan ibu-ibu yang telah menyusukan kamu. Syarat susuan sekian menepati syarat susuan, maka ibu-ibu itu ibu kamu. Maka haram dikahwinkan. Maka haram dikahwini. Maka ayat ini panjang. Terutama merujuklah ayat 23 dalam surah Ali Imran. Permulaannya itu hurrima. Kalau orang tanya hurrima ni fi'il apa ini? Fi'il madhi. Jenisnya mabni lil majhul. Okey. Sebab apa majhul? Yang mengharamkan itu tak disebut. Sudah pasti yang haramkan itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak disebut. Apa sebab tak sebut? Kalau sebut semua orang tahu, tak sebut pun semua maklum. Jadi antara sebab tak disebut kerana apa? Kerana semua sudah maklum. Allah yang mengharamkan. Islam yang mengharamkan. Baik. Berikutnya. Af'ala yuf'ilu. Okey. Bertukar kepada uf'ila yuf'alu. Contohnya anzal. Mudhari'nya yunzilu. Kalau sebut anzala yunzilu, begitulah yang dinyatakan dalam kamus. Tidak ada perubahan. Okey. Jadi bila berubah, dah unzila. Berubah. Daripada anzala jadi unzila. Daripada yunzilu menjadi yunzalu. Jadi perkataan unzila dan juga yunzalu, kedua-dua fi'il ini tak disebut mabniyun lil majhul. Okey, kenapa sebut majhul? Sebab dalam ayat tidak dinyatakan siapa yang melakukan. Okey. Saya bagi satu contoh tuan-tuan ya. Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis berkenaan dengan Al-Quranul Karim. Apa Nabi sebut? Innal Quran unzila ala sab'ati ahruf Okey, banyak riwayat lah. Satu riwayat yang masyhur. Perawi ini saya lupa dah. Jadi inilah riwayat yang masyhur. Yang lain ada lagi. Okey, innal Qur'ana, sesungguhnya Quran itu. Okey, unzila. Kita fokus kepada perkataan unzila ini. Ini terjemah, biasanya terjemah apa? Telah diturunkan. Adapun diturunkan itulah. Ini fi'il apa ini? Mabni lil majhul. Okey, unzila. Ia telah diturunkan. Siapa yang turunkan? Allah lah, tapi tak sebut Allah. Allah itu dibuang daripada ayat. Sebab apa dibuang? Semua maklum. Siapa turun Quran? Allah. Melalui siapa? Melalui Jibril. Pada siapa? Pada Nabi Muhammad. Siapa yang turunkan Quran? Allah Subhanahu wa taala. Jadi dibuang keadaan Allah itu daripada ayat sebab sudah pun termaklum. Untuk ringkaskan lagi. Innal Qur'ana unzilah.
Jadi unzila ini fi'il madhi mabni lil majhul. Ya. Jadi kalau ayat penuh, maksud penuh macam mana? Sesungguhnya Quran itu diturunkan berdasarkan sab'ati ahruf, 7 huruf. 7 huruf ni bukanlah bahasa Arab tu ada 7 huruf saja, tidak. 7 huruf ini 7 perselisihan bacaan. 7 sudut perselisihan bacaan. Ada yang pertama sekali, dalam Quran ada qari baca, ada imam qiraat baca, kataan itu mufrad. Okey. Ada imam yang lain baca jamak. Contohnya lah contohnya dalam surah Yusuf ayat yang ke-9. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lis-sa'ilin. Okey. Kalau baca ayatu, ini jamak. Okey, ini jamak apa ni? Namanya jam'ul muannats as-salim. Okey, jam'u muannats salim. Baik, sebab jamak muannats salim ada penambahan alif ta, ada hujung. Mana alif? Alif ni dibuang untuk resam Quran. Ini alif ada tapi dibuang tak tanda macam ni. Okey, menandakan ya ke panjang. Lepas tu di hujungnya ada apa? Ada ta, open ta. Jadi ayatun, ayat, tanda-tanda. Okey. Jadi ayat sebenarnya nak beritahu saudara-saudara Yusuf nak kelihatan pada mereka tanda-tanda nak soal. Nak soal apakah mimpi, makna mimpi yang disampaikan. Apakah makna mimpi, makna sebagai mimpi Nabi Yusuf AS itu. Okey, begitulah. Nabi Yusuf ini dicemburui oleh adik-adik yang lain. Okey, baik. Jadi ada qari yang baca laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lis-sa'ilin. Ada yang baca apa? Ayatul lis-sa'ilin. Ada yang baca mufrad. Ini jamak ni. Sebab itulah setengah perkataan dalam Quran ditulis pelik. Kalau perkataan ini dalam resam biasa akan tulis macam ni. Ayat. Ini resam imla'i namanya. Ini resam imla'i yang standard biasa. Kalau resam Quran Utsmani dia macam ni. Di sana ada rahsia-rahsia tertentu. Antaranya ialah berlaku khilaf. Berlaku khilaf di kalangan qurra'. Okey, ada qurra' yang baca mufrad. Ada qurra' yang baca jamak, yang mengekalkan jamak. Imam Hafs, kita baca Quran di Nusantara, di Malaysia, di Indonesia, di banyak negara dunia ini baca mengikut qiraat Imam Hafs. Turun kepada anak muridnya Asim, turun kepada Asy-Syatibi. Begitu. Jalurnya begitu. Jadi kita baca apa? Kita baca jamak. Ada imam yang lain baca, dia baca mufrad. Jadi 7 huruf itu salah satunya ialah sudut. Yang berlaku persisihan di kalangan mereka ialah sudut bilangan, iaitu mufrad ataupun jamak. Mufrad ataupun jamak. Jadi di sini ada yang baca mufrad, ada yang baca jamak. Okey? Jadi kita tengok dalam Quran, contoh yang lain perkataan kitab. Ada tulis, ada yang banyaknya tulis kitab tak ada alif. Maka di sana ada qiraat yang baca jamak. Okey? Bukan dalam hadis itu disebut 7 huruf itu 7 qiraat, bukan. 7 sudut perselisihan ulama ulumul Quran dalam membaca ayat-ayat. Contoh yang lain, sudut yang kedua ialah dari sudut ada ma ataupun tidak ada ma. Ada penambahan dan pengurangan. Begitulah lebih kurang ni. Contohnya macam ma fil ardi, ada yang baca tak ada ma. Kalau datang buka dalam Quran, dalam surah Toha.
lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Semua ada ma. Okey, kalau ayat yang lain, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ada ma. Ayat lain, lahu ma fis samawati wal ard, tak ada ma. Jadi di situ maka adalah sedikit perselisihan pandangan di kalangan qurra. Dari sudut ma dikekalkan, ada ma itu tidak perlu disebut. Adalah perbincangan mereka. Panjanglah cerita ini. Okey, baik. Berikutnya ialah fa'ala yufa'ilu. Okey, fa'ala yufa'ilu. Contohnya sa'ada yusa'idu. Apa makna sa'ada? Telah tolong. Disebut sa'ada, kamu datang dengan pasangan yusa'id. Okey, kita tak akan jumpa dengan kamu sebut sa'ida, langsung tak ada. Kalau ada, kamus itu silap type barangkali. Dah. Sa'ida salah, tak ada. Su'ada pun tak ada. Mesti sa'ada yusa'idu. Bacaan yang asal ini kita namakan dia fi'il mabni lil ma'lum. Nanti dalam ayat mesti akan disebut fa'il. Baik. Berubah kepada mabni lil majhul. Ingat sifat dia, kalau fi'il madhi huruf awal akan dibaca dengan baris depan. Okey, huruf pertama akan dibaca dengan baris depan. Sa akan baca su. Oleh yang demikian, alif ini akan berubah. Bila kita tulis baris atas, huruf mat apa yang sesuai? Alif. Kalau dibaca baris depan, huruf mat apa yang sesuai? Waw. Begitu. Jadi su, lepas tu huruf sebelum akhir bagi fi'il madhi akan dibaca dengan baris bawah. Maka dibacalah su'ida. Begitu. Makna apa su'ida? Telah ditolong. Telah dibantu. Dia telah dibantu. Su'ida. Okey. Yusa'idu, huruf pertama dibaca dengan baris depan. Okey, direct, kita kekalkan dia. Sin, alif, kekal, tak ada masalah. Huruf sebelum akhir apa dia? Ain. Ain mesti dibaca baris atas. Asal baris bawah, tukar baris atas. Dan tetap dengan baris depan. Jadi, su'ida yusa'adu. Makna apa yusa'adu? Sedang dibantu. Sedang ditolong. Okey? Nak buat ayat, ikutlah kita. Nak cerita yang lepas ke, nak cerita yang sedang ke, tapi kena pilih fi'il yang sesuai lah. Okay, baik. Wazan yang ketiga ialah tafa'ala yatafa'al. Dia selalu sebut wazan-wazan ini. Akan berubah kepada tufu'ila yutafa'al. Okey, kita bagi contoh ayat taqabbala. Taqabbala yataqabbal. Apa makna taqabbala? Telah diterima. Taqabbala maknanya telah diterima. Yataqabbalu sedang menerima. Taqabbala telah menerima. Yataqabbalu sedang menerima. Kataan taqabbala ini kerap juga kita dengar bila semasa lepas imam baca doa. Okey, sebenarnya tidak ada pun sebenarnya di antara sebutan-sebutan Nabi ataupun sahabat dibaca selepas imam baca doa itu dibaca taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim, tak ada pun. Okey, tapi ulama-ulama yang datang kemudian jadi mereka ni nak minta Allah Ta'ala menerima, maka mereka pun bersungguh-sungguh. Tadi doa bersungguh dah minta, baru lepas berdoa minta lagi taqabbalallahu minna, mudah-mudahan Allah terimalah amalan kami. Itu ialah tambahan oleh orang-orang soleh. Bila ada orang yang tak nak baca itu pun sila, tak ada masalah. Bagi nak amal pun tak ada masalah. Tidak menjadikan suatu perkara yang salah. Sebab apa? Sebab kandungannya itu bagus.
Ya, kandungan itu bagus sebab kita mengharapkan doa, mengharapkan Allah terima amalan kita, kita bersungguh berdoa. Tak ada masalah. Jadi kalau tak nak sebut, jangan bergaduh. Tapi janganlah kita menjadikan dia suatu perkara yang wajib. Itu salah pula ya. Okey, taqabbala ya taqabbala itu sebutan yang asal yang tidak berubah. Dalam kamus begitulah. Maka ketika kata fi'il ini fi'il mabni lil ma'lum. Bila berubah daripada taqabbala, okey. Tu perhatikan ya, taqabbala. Ini fi'il apa ni? Fi'il madhi. Baik. Jadi kalau kita ubah daripada maklum kepada majhul, huruf yang pertama dibaca dengan baris depan. Okey. Huruf sebelum akhir ba. Okey, dibaca dengan baris bawah. Sila baca tuqabbila. Itulah. Tuqabbila. Arab kata berat. Maka untuk meringankan sebutannya bagi wazan tafa'ala, huruf berikutnya lepas ta juga akan turut berubah. Ta bagi depan. Okey. Qaf ini huruf yang datang selepas ta. Turut berubah. Maka dibacalah tuqabbila. Asalnya memang tuqabbila, tapi Arab kata berat. Bila berat, mereka pun sepakat ubah bahasa mereka. Dan bila sepakat itu sebenarnya Allah Ta'ala yang ilhamkan kepada mereka. Dan bila Quran datang, Quran mengesahkan. Memang sebutan yang beringan ialah tuqabbila. Okey? Jadi kalau tuan-tuan tengok taqabbala, dia akan berubah huruf awal dan huruf selepasnya sekali. Tuqabbila. Okey. Ayat Quran yang ada sebut tuqabbila ni surah mana? Okey, saya bacakan. Surah Al-Maidah ayat yang ke-27. Saya bacakan. Watlu alaihim naba'a bnai Adam bil haqq. Bacalah wahai Muhammad ke atas mereka pada umat kamu. Okey, ibnai naba'a bnai Adam bil haqq. Kisah dua orang anak Adam. Quran tak sebut nama Habil Qabil, tapi maklumnya begitu. Dua orang anak Adam. Okey, bil haqq, dengan penceritaan yang benar. Sebab kisah dua orang anak Adam ini banyak riwayat, kadang-kadang itu dicampur oleh riwayat Israiliyat untuk menyedapkan lagi cerita. Okey. Nabi diarahkan cerita bagi cerita yang betul. Tuan kata, id qarraba qurbanan, ketika mereka berdua memukakan korban. Sebab mereka bergaduh semuanya. Bila besar, Allah Ta'ala berturun syariat, kahwin. Nak kahwin macam mana? Kahwin dengan adik-beradik. Tapi tak boleh kahwin dengan yang lahir bersama. Kena kahwin yang kelahiran yang kedua, bersilang. Begitulah. Lalu, mereka bergaduh. Jadi, ada yang tak setuju. Katanya Qabil tak setuju. Dia nak kahwin dengan pasangan yang lahir bersama dengannya. Begitu. Jadi, mereka pun diminta oleh Allah mengemukakan korban. Lalu mereka mengemukakan korban lah. Letak di gunung. Lalu Allah akan datangkan api yang besar. Daripada langit akan sambar mana-mana korban. Mana-mana korban yang diterima itu, maka dia akan dapat berkahwin dengan perempuan tersebut. Okey. Fatuqubbila, lalu diterimalah min ahadihima korban, daripada salah seorang daripada keduanya. Dikatakan Habil. Seorang yang baik. Korbannya diterima. Qabil dikatakan seorang yang jahat. Korbannya ditolak. Korbannya Allah Ta'ala tak terima. Api tak sambar korbannya. Okey. Walam yutaqabbal min al-akhir. Dan tidak diterima korban daripada yang seorang lagi. Lepas tu, bila nampak begitu, Qala la'aqtulannak, berkatalah si Qabil, wahai Habil, aku pasti bunuh kamu. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, berkata si Qabil, Allah Ta'ala hanya terima korban daripada orang yang al-muttaqin, yang patuh kepada agama, patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata jawab si Habil.
Lepas tu Habil jawab lagi ayat berikutnya, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak. Wahai abang, kalau kamu hulurkan tangan kamu kepada aku untuk bunuh aku, kamu dapati aku ni tak akan hulurkan tangan aku untuk bunuh kamu. Okey, kata si Habil, nak bunuh-bunuhlah bahasa mudah. Aku tak akan bunuh. Okey. Inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Rabbal alamin, Tuhan yang mengurus sekalian alam. Jadi begitulah hiwar. Okey, selepas berlakunya penerimaan korban Habil. Okey, lepas tu Habil pun teragak-agak, Qabil teragak-agak nak bunuh. Tapi desakan nafsu ni yang jahat itu kuat, untuk berkahwin dengan perempuan yang dia nak, maka dia pun bunuh adiknya Habil. Jadi bila bunuh tak tahu nak buat apa. Lalu Allah bercerita lagi dalam ayat berikutnya. Jadi Allah pun hantarlah burung 2 ekor bergaduh. Jadi yang mati itu ditanam depan dia. Ada burung yang hidup. Jadi si Qabil pun mencela dirinya. Alangkah malangnya hidupku. Tak sial aku. Kahwin macam ni pun tak boleh buat. Okey. Jadi alang-alang dia dah bunuh orang, dia pun kahwin juga dengan si perempuan itu. Okey. Jadi dia pun bawa lari. Maka hidup dia dalam keadaan nikah yang batil, yang tak sah, melainkan zuriat yang jahat. Lalu Allah Ta'ala pun hantar Nabi yang lain untuk membaiki kerosakan yang berlaku. Itu cerita dia. Baik. Jadi taqabbala, mudhari'nya apa? Ya taqabbal. Jadi bila sebut mabni lil majhul, tuqabbila yutaqabbal. Okey. Jadi kalau tuan tengok dalam surah Al-Maidah ayat 27 tadi dan seterusnya, di situlah ada contoh taqabbala yataqabbalu, tuqabbila yutaqabbal. Okey, baik. Okey tuan-tuan, sekarang sudah pun 10.31. Jadi saya rasa kita berhenti di sini dahulu. InsyaAllah pada minggu depan kita akan sambung wazan yang lain dan contoh-contoh yang lain, dan kita akan masuk ke perbincangan tajuk naibul fa'il yang mesti dibincang bersama dengan tajuk al-mabni lil majhul. InsyaAllah jumpa lagi akan datang. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz nak tanya ni Ustaz. Jazakumullah khairan katsiran Ustaz. Ngantuk dah ayu. Ustaz nak tanya boleh? Boleh. Ustaz, ada satu wazan faula yaf'ulu tak ada Ustaz? Memang saya tak tahu wazan tu sebab apa? Wazan faula yaf'ulu itu biasanya fi'il lazim. Kalau fi'il lazim, kalau fi'il lazim, contohnya kita kata hasuna lah. Okey, hasuna. Wazannya fa'ula. Hasuna al-walad. Okey. Nuqah. Jadi fi'il lazim ni dia tidak perlu kepada maf'ulun bih. Jadi budak itu telah menjadi baik. Macam itulah. Jadi nuqah. Jadi kalau budak itu telah melakukan kebaikan, tak membuat kebaikan kepada orang lain, jadi adalah maf'ulun bihnya. Saya buang sebab apa, saya tak sebab apa, sebab fa'ula itu tidak berkait dengan fi'il lazim. Biasa tajuk yang dibincang ini fi'il muta'addi. Biasanya. Okey. Terima kasih Ustaz. Okey. Baik. Alhamdulillah. Terima kasih.